Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada para penonton webinar #20 Cikgu Get Certified bagi tarikh 20 hari bulan 4 2020. Okey, jadi pada hari ini bertemu kembali lagi. Tadi saya pukul 2 tadi. Sekarang 2:30 saya menjadi moderator untuk webinar yang akan disampaikan oleh Cikgu Nurul Najwa, iaitu Google Certified Educator pengajar di SK Kampung Syafi'i Pahang, yang bertajuk, tajuk webinar kita, belajar mengedit grafik menggunakan Photoshop. Jadi sebelum tu saya nak sound check dengan Cikgu Nurul. Hello. Okay. Hello, ya. Cikgu Naki. Okay, cun suara ya. Cun suara. Okay, jadi sebelum saya menyerahkan kepada Cikgu Nurul, saya ada beberapa peringatan mesra untuk para penonton. Okay, yang pertama, jika terdapat pertanyaan, boleh diajukan di ruangan YouTube Live Chat. Okay, saya akan menjawab juga dari semasa ke semasa soalan, dan juga admin pendidik digital ataupun CGC akan menjawab di ruangan live chat juga. Okay, yang kedua, sesi Q&A juga akan dibuka pada 10 minit terakhir sesi webinar, dan juga saya juga akan memberitahu kepada Cikgu Nurul Najwa jika ada soalan-soalan daripada para penonton. Okay, yang ketiga, soalan kuis dan borang maklum balas akan diberi pada akhir sesi webinar. Okay, untuk soalan kuis, di mana CGC buat pertama kalinya akan sediakan Google Form. Dalam Google Form tersebut akan ada 5 soalan yang berkaitan dengan Photoshop. Mudah sahaja dan mesti lulus 60%. Dan selepas itu, yang keempat dah jawab soalan kuis. Yang keempat, pautan kehadiran SPL KPM. Terima kasih diucapkan kepada SSTP JPN Johor kerana menyediakan platform untuk pautan kehadiran SPL KPM, dan boleh dapati selepas selesai menjawab soalan kuis dan juga borang maklum balas. Okey, jadi macam mana cara dia? Saya tunjukkan contoh dan terangan kepada para penonton. Okey, tengok yang pertama, jawab kuis dan lengkapkan borang maklum balas. Seperti ini, nombor satu. Nombor dua, di selepas menjawab kuis dan juga maklum balas akan ada satu link, iaitu link untuk mendaftar kehadiran para penonton di SPL KPM. Klik pada pautan untuk daftarkan kehadiran SPM dan akan terus keluar paparan untuk meletakkan ataupun mengisi nombor IC para penonton. Okay, untuk SPL KPM khas kepada pegawai ataupun guru di Kementerian Pendidikan Malaysia. Okay, saya rasa setakat ini sahaja penerangan berkaitan dengan maklum balas SPL KPM. Jadi saya rasa tanpa membuang masa, saya menyerahkan kepada Cikgu Nurul Najwa. Dah bersedia? Sudah bersedia. Okay. Cikgu Nurul, mungkin boleh kau ceritakan sedikit biodata Cikgu kepada para penonton CGC. Okay, baik-baik. Boleh? Okay, baik-baik. Okay, dipersilakan Cikgu Nurul Najwa. Okay, nak share screen ke macam mana dulu? Kena hold dulu. Boleh share screen kot? Sekejap eh. Okay, baiklah. Yang pertama sekali, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada moderator saya, iaitu Cikgu Nakib. Cikgu Nakib ni orang kata BFF saya lah nak kata. Eh. Memang kami memang selalulah untuk apa panggil dalam sesi perkongsian online ini, dan rasanya dah masukkan lebih dalam 10 kali jugalah kami dah bergandingan orang kata. Dan saya pun nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Yu selaku founder kepada Cikgu Get Certified, dan juga founder kepada pendidik Digital MY kerana telah memberi peluang kepada saya untuk berkongsi pada petang ini. Dan tak lupa juga kepada JPN Negeri Johor yang telah sudi untuk bekerjasamalah dalam sesi webinar pada hari ini. Dan juga saya nak ucapkan selamat datanglah kepada semua peserta kepada sesi pada petang ini. Maaf saya macam agak sikit nervous sikitlah. Okey, baiklah.
Baik, orang kata tak kenal maka tak cinta, betul tak? Jadi sebelum saya mula, saya perkenalkanlah sedikit mengenai diri saya. Nama diberi ialah Nurul Najwa. Saya merupakan Google Certified Educator dan sekarang sedang berkhidmat sebagai guru prasekolah di SK Kampung Syafi'i Pahang. Dan saya rasa saya nak kata taklah popular, maksudnya saya untuk sepanjang musim PKP ni dah kerap jugalah kiranya apa orang panggil berkongsi lah dengan para pendidik semua dalam sesi online. Okey, baiklah. Jadi untuk pada petang ini saya nak kongsikan mengenai belajar mengedit grafik menggunakan Photoshop. Okey, umum sedia maklum Photoshop ni fungsi dia adalah untuk kita nak mengedit gambar kan. Jadi untuk hari ini saya lebih fokuskan kepada beginner. Maksudnya saya dah hadkan untuk kita nak hasilkan sebarang program sekolah sebab saya sedia maklum. Kadang tu kita sebagai seorang cikgu ni kan, kita akan buat pelbagai tugas. Jadinya antaranya juga ialah kita tak terlepas daripada kita menghasilkan banner, banting ataupun cover buku lah untuk program sekolah. Jadi hari ni saya akan kongsikan template, banner, banting dan cover buku yang berkaitan dengan program sekolah. Jadi cikgu-cikgu boleh terus ambil daripada template tersebut. Kemudian cikgu-cikgu boleh terus je edit mengikut sekolah cikgu-cikgu. Jadi macam nak kata apa, untuk kita memudahkanlah urusan kita semua. Okey, sebab apa? Sebab saya sedia maklum sangat-sangat. Sebab saya pun dah ada pengalaman kan, kalau kita kena dapat tugasan buat poster ke sebagainya. Yang pertama sekali confirm kita akan ambil masa kalau kita apa orang panggil apa belum ada idea ke ataupun kita taklah bermahir sangat kan. Sebab kalau macam saya sendiri, saya ambil masa paling sikit lah untuk saya nak edit sesuatu poster ataupun banner. Paling minima masa saya ambil dalam 15 minit lah, dan pernah paling panjang masa saya ambil hampir 2 jam tau. Sebab masa tu memang buntu, tak tahu template, tak tahu nak buat gambar macam mana dan sebagainya. Tapi dia punya rasa kepuasan tu beza tau bila kita dah siap dan kemudian bila orang puji kita punya hasil tu, macam eh cantiknya poster ni, dia punya feeling tu lain tau. Jadi itulah untuk hari ni saya nak berkongsi template tersebut dengan cikgu-cikgu sekalian. Okey, baiklah. Yang pertama sekali saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Sarip yang telah menghasilkan template tersebut. Okey, Cikgu Sarip dia dah hasilkan template untuk banner, untuk banting dan juga untuk cover buku berkaitan dengan segala program sekolah. Jadi kalau cikgu nak tahu lebih detail ataupun nak tahu lebih expert, boleh follow Cikgu Sarip di YouTube channel beliau, Cikgu Sarip. Okey, jadi saya terus tuju kepada, ya betul, saya ada baca satu soalan ni daripada peserta kata cikgu apa ni, cikgu Go Cho Choli, betul, guru adalah pereka pencipta dan penyanyi, betul, betul sangat-sangat. Sebab macam saya nak kata saya baru posting 4 bulan tau, okey, berapa 4 bulan. Jadinya pengalaman saya tu dalam dunia pendidikan ni masih baru lah kiranya, baru 4 bulan kan nak katakan, nak pula tambah lagi dengan musim PKP sebagainya. Tapi melalui pemerhatian saya, melalui bila saya berbual-bual dengan cikgu senior kan, bila mereka kata macam alamak, nak edit poster, nak kena edit banner. Sebab pada tu macam saya sedia maklum program banyak kan, tapi sekarang kita nak memudahkanlah urusan cikgu-cikgu, okey? Baik. Okey, jadi saya tujukanlah terus kepada objektif perkongsian pada hari ini. Okey, saya pecahkan kepada tiga bahagian. Yang pertama sekali iaitu pengenalan ringkaslah kepada Photoshop. Okey, kemudian bahagian yang kedua iaitu untuk dapatkan template banner, banting dan cover buku untuk program sekolah. Okey, bahagian yang ketiga, okey, saya akan tunjukkan hands on untuk kita hasilkan banner, banting dan cover buku dengan menggunakan template tersebut. Okey.
Okey, baiklah. Sekarang ni kita masuk pada bahagian yang pertama, iaitu pengenalan ringkas kepada Adobe Photoshop. Okey, yang pertama sekali kita saya kenalkan dulu. Inilah ikon dia. Maksudnya kalau orang tengok ikon ni ataupun orang tengok gambar ni, orang tahu, oh, ini ialah Adobe Photoshop. Okey, cikgu-cikgu eh, saya rasa ni macam basic lah kiranya. Okey, kemudian ha, inilah saya nak tunjuk sebenarnya. Okey, ni ialah frame. Frame kepada Photoshop. Okay. Saya rasa kalau mungkin cikgu-cikgu yang mana sudah familiar dengan Photoshop, mungkin dah tahulah tentang frame tersebut. Ataupun kalau buat cikgu-cikgu yang baru nak mengenali Photoshop, okay, saya tunjukkan. Ni ialah frame dia. Frame Photoshop lah, frame dia. Okay, dekat sini saya dah kotakkan dia. Ada kotak warna merah, kotak warna kuning, kotak warna biru, kotak warna purple, warna hijau dan juga warna orange. Okey, saya nak test lah apa orang panggil kefahaman cikgu-cikgu ni. Okey, sekarang ni saya nak cikgu-cikgu cuba type dekat ruangan komen tu. Okey, dekat kotak yang mana satu? Kalau kita nak tengok progress ataupun kita nak tengok layer hasil setiap kali kita dah edit tu. Maksudnya contoh kalau saya tambah word, saya insert gambar, okay, dekat mana akan keluar dia punya layer-layer ataupun setiap progress tu sebut. Dekat mana? Cuba type dekat kotak yang mana satu tu. Saya nak baca baca dekat ruangan komen. Cuba type dulu dekat mana tu. Cuba teka cepat sebelum saya masuk. Okay, kotak warna. Okay, cikgu Chong Weli, cikgu Wanu Hafizah. Betul, dekat kotak warna hijau tu. Okay, tapi selalunya purple bukan. Purple ni tools dia. Okay, jadi kalau kita nak tahu kita punya progress, kita tengok pada kotak yang warna hijau ni. Okay, saya tak akan terangkan melalui macam ni, tapi saya akan tunjuk cara nanti bila kita masuk sesi yang ke tiga nanti. Cikgu-cikgu. Okay, sekarang ni kita masuk pula pada sesi yang kedua. Kita nak dapatkan template banner, banting dan cover buku untuk program sekolah. Okey, saya rasa admin dah pastekan dekat ruangan chat tu link tersebut . Okey, dekat sini saya dah sediakan link bahan template. Jadi cikgu-cikgu boleh type saja dekat Google Chrome tu. Okey, gg.gg/template-photoshop ataupun cikgu boleh type bit.ly stroke template Photoshop. Okey. Dah . Okey. Jadi saya akan tunjuk step by step dia daripada mula kita download bahan, kita hasilkan bahan, kemudian sampai kita boleh hantarlah kepada grup-grup WhatsApp kita ke, ataupun kita nak hasilkan e-book pun boleh. Okey, saya mula dengan step yang pertama . Okey, step yang pertama sekali. Okey, saya bukalah saya punya Chrome ni. Okey, jadi bila saya buka Chrome ni, yang pertama sekali saya type yang saya punya link tu. Okey, saya guna yang link GG . So saya type je gg.gg/template-photoshop. Type saja. Okey, kemudian saya klik kepada enter. Okey, untuk cikgu-cikgu, mungkin slot saya pada petang ini lebih kepada kita hanya edit daripada template yang sedia ada, dan kemudian kita ubah sesuai mengikut mengikut sekolah kita lah. Dan mungkin saya nak kata mungkin dia level-level area beginner lah kiranya cikgu-cikgu. Sebab saya pun sebenarnya saya belajar Photoshop ni, saya tak belajar melalui kursus betul tau. Saya tengok dekat video tutorial, saya tanya pada Talia, saya punya idola saya lah kalau dalam dunia Photoshop ni, Cikgu Sari. Saya punya internet pula dah. Dia ni kejap . Baik, alamak, kejap . Internet server, kejap. Ya, time lah. Time tengah nak live lah. Time tu lah dia jadi macam tu. Okey, dah jadi dah. Sekejap . Okey, bila cikgu-cikgu dah masuk kepada link tersebut, dia akan terus keluar seperti
Yeah, seperti ini. Saya tengah loading. Okey, jap. Okey, tada. Dia dah keluar seperti ini. Okey, ada share with me template Photoshop. Okey. Okey, cikgu akan nampak dekat sini ada tiga folder. Yang pertama iaitu folder banner, kemudian folder banting dan juga folder cover buku. Jadi cikgu boleh pilihlah mana satu yang cikgu nak. Okey, tapi untuk pada hari ini saya akan tunjuk cara untuk kita nak apa orang panggil, kita nak hasilkan banner. Okey. Selalunya kalau kita buat banner, saiz yang standard selalu kita pakai ialah 6x3 kaki. Dan kalau banting, saiz standard selalu kita guna ialah 2x5 kaki. 2x5 kaki ni sama saiz dengan saiz pintu kelas kita tu. Okay. Kalau cover buku ni selalu kita ambil saiz A4 lah kiranya. Okey, jadi macam saya sebutkan tadi, saya akan tunjuk contoh untuk yang hasilkan banner. Okey. Tadi saya kliklah pada folder banner tu. Okey. Okey, kejap ni. Okey, tengok ni. Okey. Bila cikgu-cikgu dah masuk, contoh ni saya buka kepada file banner. Okey, cikgu akan lihat ada banyak template dekat sini. Ada pelbagai lah macam ni. Kalau cikgu nampak sini ada program, ada banner hari guru, bantuan awal, bulan bahasa, hari anugerah, hari adik ke sekolah, hari anugerah ya Ramadan, program jom ke sekolah, cakna sekolah, program apa ni? Mauludur Rasul, merentas desa. Maksudnya cikgu Sarip dia dah sediakan template ni untuk semulah berkaitan dengan program sekolah. Jadinya ni lah. Ni kalau apa orang panggil, kalau kita hari persaraan kan, selalu kita kena buat banner. Okey, sekejap saya buka ni. Contoh jadinya template yang gambar cikgu ni, cikgu boleh tukar je kepada template, kepada gambar cikgu sekolah cikgu yang bersara tu. Tukarkan saja gambar dia. Template asal ni kita takkan ubah. Okey. Jadi saya ambil lah. Saya ambil contoh satu cikgu-cikgu. Saya ambil lah contoh ni, hari penyampaian apa ni, bantuan awal ni lah ya, sebab dia paling awal, sebab dia paling di atas. Okey. Sekarang ni kalau cikgu-cikgu nampak dekat paparan skrin saya, yang ini ialah untuk banner sekolah SK Paloh Pintu Gang Kota Baru Kelantan. Jadi saya nak ubahkan dia ni menjadi template sekolah saya. Okey, yang pertama sekali, okey, bila cikgu dah pilih lah kan mana satu template ataupun mana tu tajuk yang cikgu nak. Okey, cikgu klik kepada gambar tersebut. Okey, kemudian nampak tak dekat bahagian sudut atas kanan ni ada 4 ikon. Ada 3 titik, ada ikon download, ada ikon print dan juga ada ikon add to my drive. So tak perlu ni. So kita klik kepada download. Okey, kita klik pada download sampai dia kata, kalau keluar macam ni kan, cikgu klik je download anywhere. Okey, bila cikgu dah siap download tu, nampak tak dekat bahagian sudut bawah kiri saya ni, okay, dia tengah download kan? Okey. Jadi sementara tunggu dia download kejap, okay, saya sambung pula dah. Sebelum kita mula untuk apa orang panggil, untuk saya buat aktiviti hands on. Okey. Okey, jadi okey, sebelum kita mula, okey, cikgu-cikgu kena pastikan cikgu-cikgu ada tiga keperluan utama ni. Yang pertama sekali, cikgu adalah installer Photoshop tu. Tapi kalau macam cikgu-cikgu tak ada, cikgu boleh je pakai yang free trial punya lah, yang selama 7 hari tu. Dan kalau kemudian cikgu nak subscribe pun boleh, cuma kena bayar sikit lah harga dia. Okay, yang kedua, cikgu ada dia punya template. Allahu akbar, nampaknya cikgu Sarik ada dekat ruangan chat ya. Okey, kemudian cikgu-cikgu kena sediakan juga satu gambar lencana sekolah dan juga gambar cikgu lah. Okey, yang untuk bahagian nombor dua ni, yang bahagian lencana sekolah dan juga gambar anda ni, cikgu-cikgu tak perlu untuk tukarkan dia jadi PNG dahulu. Tak perlu. Cikgu bagikan dia gambar bentuk asal pun tak apa. Nanti kita boleh edit dalam Photoshop. Okey, yang ketiga, yang inilah yang paling penting sekali lah. Kenalah ada
komputer lah sebab kita nak edit guna komputer kan. Okay, saya rasa dia dah siap download kot. Sekejap ni saya buka balik tadi. Okay, dia dah siap download dekat sini. Okay, jadi kemudian saya nak tengok. Kemudian saya pun, sekejap masa tadi kan saya kata kena sediakan bahan-bahan kan. Okay, tengok ni. Macam, sekejap eh. Okay, macam untuk sesi pada petang ini, saya dah sediakan bahan. Okay, satu gambar saya kalau boleh pasang kat sini. Sekejap saya besarkan. Sekejap ni. Okay, Cikgu Zahri, terima kasih lah ya sebab tolong menjawab dekat ruangan chat tu sebab saya tak buka chat ni. Okay, tak apa, tak apa. Nanti kalau cikgu-cikgu ada sebarang persoalan boleh je tanya dekat ruangan chat tu, ada admin dan juga ada kelah saya punya sifu, saya punya idola saya untuk cikgu kata saya mengenal Photoshop melalui tutorial Cikgu Zahri. Itu saya nak kata. Okay, ni lah contoh yang saya dah sediakan. Okay, sebelum saya mulalah. Yang pertama sekali ada lencana sekolah ni. Okay, ini saya ambil contoh untuk sekolah saya lah ya. Okay, kemudian ada satu gambar. Gambar ni cikgu tak perlu pun nak jadikan dia PNG ke, tak perlu. Okay, dan yang tiga saya juga letakkan satulah gambar sekolah saya. Gambar sekolah saya eh. Okay, kemudian okay, kejap, saya tutup kejap. Okay, kemudian kita buka lah kepada kita punya Photoshop. Okay, so inilah yang sekarang ni, inilah frame kepada Photoshop tersebut. Okay, kemudian betul saya rasa Cikgu Sarip memang sangat-sangat dia telah memudahkan tau segala urusan kita lah kan. Yang pertama sekali, okay, kita klik kepada yang dekat bahagian atas yang menu ni. Okay, kita klik pada file, kemudian kita klik kepada open yang pilihan kedua ni. Okay. Kemudian kita buka, kita pilih tadi mana yang kita dah download tadi kan. Saya letak dekat folder download. Ni nampak tak? Ni. Sekejap ni. Okay, so kita klik dekat sini lah. Kemudian kita klik dia open. Okay, tunggu sekejap. Dia tengah apa panggil, tengah proses untuk membaca dia. Okay. Nak-nak pula kan, macam sekarang ni pun tengah musim online kan. Maksudnya mungkin kalau lepas ni pula akan kita tengah nak menyambut bulan puasa kan. Jadi mungkin cikgu-cikgu boleh ambil banner ke, banting ke, ataupun cover buku yang berkaitan dengan Ia Ramadan tu. Cikgu boleh edit lah, ubah suai mengikut nama sekolah cikgu, tukarkan dia punya lencana. Kemudian cikgu boleh boleh post je dekat sosial media cikgu ataupun dekat grup-grup sekolah, kiranya macam tu. Sekejap ya, dia tengah loading. Saya jadi macam nervous pula sebab ada saya punya tak perlu nak ada. Cikgu Sarip ada tu. Apa Cikgu Sarip membantu, dia akan perlu menjawab juga dekat dalam live chat kan. Terima kasih Cikgu Sarip. Ya, Cikgu Sarip, terima kasih banyak-banyak. Okay, ada satu soalan sementara menunggu tu kan daripada Cikgu Idris. Encik Idris kata, cikgu ada rekomen tak spek PC minimum yang boleh edit Photoshop? Sorry, tak apa maksudnya? Dia rekomen PC spek apa dia punya, tinggi ke rendah ke, minimum yang boleh untuk edit Photoshop. Encik Idris, saya rasa Encik Idris daripada ni. Encik Idris ni tadi dia baru doa check saya tadi dekat Telegram tadi. Okay, macam ni. PC ni mungkin yang lebih mahir mungkin Cikgu Sarip kot. Okay, untuk PC, tapi ada tak recommend spek PC untuk dia Photoshop? Untuk setakat ni lah saya guna, rasa okey je. Maksudnya dia tak ada spesifik lah, tapi kena pastikan Windows yang update lah, yang sesuai dengan kita punya apa installer kita. Ataupun mungkin Cikgu Sarip ke ataupun boleh tolong jawabkan lah kot dekat ruangan chat ni ke. Tapi yang apa yang saya faham, okay, Cikgu Yu kata kena komputer i5. Okay, saya ni bab-bab
teknikal ni saya apa panggil masih lagi proses dah untuk belajar ya. Okey, cikgu you kata dengan gunakan komputer iPad. Okey. Takpe, nanti boleh kumpulkan soalan. Nanti saya boleh minta lah bantuan daripada cikgu Sarit ke atau daripada cikgu you lah. Okey, ha, tengok. Kita sambung lagi eh. Sebab masa kita pun hanya sejam je. Saya pun kalau boleh tak nak terlampau drag masa yang agak lama. Okey, kemudian okey, bila cikgu dah siap openkan gambar tadi kan, dia akan keluar macam ni. Okey, sekarang ni kita tengok perbezaan dia. Dekat bahagian sudut bawah kanan ni, kat sini. Cikgu nampak tak sini ada banyak kat sini. Nampak tak yang saya tengah scroll kat sini. Ini kita panggil dia dah layer dekat sini. Layer ni dia akan susun mengikut peringkat tau. Maksudnya bermula dengan background, layer 1, layer 2 macam tu. Dia akan bersusun dengan peringkat-peringkat-peringkat. Itulah layer dekat sini. Okey. Dan okey, saya tunjuk satu contoh eh pada cikgu-cikgu. Okey, cikgu nampak tak yang ada gambar cikgu ni yang tengah pakai tudung warna kuning ni kan? Okey, ni ada gambar dia kat sini. Contoh kalau saya nak, saya tak nak gambar dia kan, saya nak gantikan dengan gambar saya ataupun gambar orang lain. Okey, cikgu yang first kali cikgu cari dekat bahagian layer ni mana satu dekat gambar dia. Okey, saya jumpa dah dia dekat layer 5. Okey. Dekat yang hujung ni nampak tak ada perkataan mata. Ada mata pula, ada ikon mata ni. Ikon mata ni. Okey, dekat sini kita boleh klik offkan mata tu. Kalau kita klik dia akan hilang. Dia tak hilang, maksudnya dia macam sembunyi dekat situ. Okey, kalau saya nak ada balik, saya klik je ada balik dekat situ. Tak ada masalah. Okey. Okey. Kalau macam saya, saya akan edit template ni, saya tak akan buang tau dia punya yang asal tu. Yang basic tu saya tak akan buang. Jadi apa saya buat, saya cuma akan tutupkan je dia punya mata dia. Dekat situ. Okey, contoh saya nak buat macam tu je. Saya boleh macam tu je. Kalau macam saya lah, saya tak akan buang dia punya template asal tu. Okey, sekarang ni kita mula. Okey, sekarang ni nampak tak dekat lencana atas ni, lencana sekolah SK Paloh Pintu Gang kan? Kena saya nak tukar kepada lencana sekolah saya. Okey, yang pertama sekali saya klik kepada file. Okey, saya klik kepada open. Okey, kemudian saya masukkan gambar lencana sekolah saya. Sekejap eh. Okey ni. Lencana sekolah saya ni. Ha, okey. Sekolah saya. Sekolah SK Kampung Syafi'i. Okey. Mungkin kalau saya nak minta juga lah bantuan admin kot dan juga bantuan daripada Cikgu Sarip lah untuk tolong jawab, sebab saya nak buat tunjuk tu video hands on ni lah kiranya. Okey, nampak tak kalau dekat sini, cikgu nampak tak dekat sini dia adanya warna putih-putih tu. Sekejap saya cuba zoomkan sikit. Okey, okay. Ada kita nak zoom, shortcut dia, cikgu klik kepada control dan klik pada ikon tambah. Kita nak besarkan dia. Kalau nak kecil, klik pada control, klik pada ikon tolak. Kita boleh lah, boleh adjust kat situ. Okey, sekarang ni saya nak buang dia punya background warna putih belakang ni. Okey, kalau cikgu dah ada lencana sekolah yang betul-betul dah PNG, dia dah ada sebarang masalah kan. Ya betul, mata tu untuk fungsi kita hidekan dia je. Okey, okey, so dekat bahagian atas ni, yang tepi ni nampak tak? Tepi ni, okey, cikgu cari ikon pemadam. Ni dekat sini. Apa ni? Sekejap. Alamak, ada pula orang ni. Okey. Dekat sini, okey, cikgu cari, cikgu klik kepada sini. Okey, macam mana kata eh? Okey, kalau untuk cikgu nak tahu ikon ni, ikon tepi ni, tools dia ni, okey, cikgu boleh klik mana-mana ni dan cikgu tekan right click. Okey, untuk cikgu tahu dia punya nama dia dan cikgu boleh ubahlah macam mana kan. Okey, kalau secara asalnya dia akan menjadi eraser tool. Okey, tapi saya untuk saya nak buang dia punya background belakang warna putih ni, saya klik kepada Magic Eraser Tool. Okey. Maksudnya kalau satu gambar tu cikgu nak buangkan background dia ataupun cikgu nak jadikan dia sebagai PNG kan, kalau background dia tu merupakan ada satu warna tone saja, macam warna putih, semua warna biru, semua tu, cikgu boleh guna ni, nampak tak? Okey ni, saya gunakan Magic Eraser tu. Okay, jadi saya klik je pada sini.
untuk saya buang. Ha, nampak tak? Dia dah terus jadi yang kotak-kotak ni, warna kelabu ni, maksudnya dia dah jadi PNG lah. Okey. Dekat sini ada lagi yang warna putih ni kan. So saya klik je untuk saya buang je. Okey. So. Okey. Dia tak nampak. Hai. Saya punya mouse tu tak detect. Oh, okey dah. Kan saya nak buang lah yang warna putih-putih dia tu. Okey, kalau cikgu nak back lah macam cikgu tersalah apa benda kan, boleh klik klik Ctrl Z. Okey. So saya nak buang yang warna putih-putih ni. Alamak, saya punya mouse tak detect lah pula. Okay, untuk kalau selalunya kalau orang akan buat Photoshop ni, orang guna mouse kan, macam lagi lebih selesa lah. Tapi kalau cikgu selesa gunakan keypad ke, tak ada masalah lah kiranya. Sekejap. Eh, dia tak sekejap eh. Saya sebab saya pakai keypad ni, saya punya mouse habis bateri. Itulah, dan ambil bateri eh. Itulah. Nak keluar pula, tak boleh keluar. Sekejap eh, saya kena ambil adik saya balik. Nak jauh pula nak bagi bateri. Nak bagi bateri tu lah, kawan baik saya jawab pula, kawan baik saya. Okey, sekarang ni saya dah buang lah dia punya background ni kan. Okey, kemudian saya nak masukkan lencana ni ke dalam apa panggil, banner tadi. Tadinya dekat bahagian atas ni, cik nampak yang paling, kan ada dua line kan dekat sini. Nama dia ialah moving tool. Okey, saya klik sini, dia boleh gerak-gerak tau. Sekejap eh. Nampak tak, dia boleh gerak-gerak kat sini. Kat situ. Okey, jadi sekarang ni saya nak masukkan lencana ni ke dalam banner tadi. Caranya saya hanya tarik saja. Okay, tengok saya buat eh. Okay, saya klik, mula-mula saya klik pada move tool ni. Saya tarik dekat banner ni. Okay, sampai dah keluar gambar banner ni. Okay, saya letak kat sini. Saya letakkan dia dekat situ. Okay, nampak tak? Dah ada dah saya punya lencana dekat sini. Nampak tak? Okay. Okay. Kemudian, okay. Ada satu tip tau daripada Cikgu Sarik, memang saya akan ingat sampai bila-bila lah. Okay, selalu kalau kita nak besarkan saiz kan, kita akan terus tarik macam ni kan. Akan terus tarikkan dia. Tapi dia akan jadi, mungkin gambar tersebut dia akan jadi macam kembang yang macam pelik. Maksudnya macam lebih ke arah kiri, lebih ke tinggi, lebih ke besar kan. Jadi apa yang Cikgu Sarik ajar dalam video tutorial daripada hari tu, okay, kita klik kepada shift. Okay, sambil mula-mula supaya kita nak jadi dia kembang molek, macam dia tak jadi macam kembang lain macam kan. Dan untuk nak mengekalkan dia punya apa, resolution dia, okay, cikgu klik kepada shift, kemudian cikgu tarikkan dia dekat situ. Pula dia macam cantiknya dia taklah macam dia jadi macam kembang tiba-tiba jadi macam ni kan. Jadi tertinggi, terbesar sebelah ke apa benda kan. Okay. So kalau dah siap tu, okay, saya gunakan move tool ni. Okay, kliklah apply. Okay, so saya boleh tarikkan ni untuk saya nak gantikan dekat lencana yang sekolah SK Paloh Gong tu. So, saya letak dia dekat bahagian atas tu. Okay, kemudian dekat bahagian lain saya cari mana satu layer lencana sekolah tu. Okay, layer 3 saya jumpa dah. Kalau macam saya kan, saya suka, saya tak akan buang yang asal tu, tapi kalau cikgu-cikgu nak buang pun tidak ada barang masalah. So untuk sesi ni saya hanya tutup lah dia punya mata dia. Okay, hide kan dia. Nampak tak? Dah ada dah macam ni. Okay, sekarang ni saya dah tukar lencana. Okay, sekarang ni pula saya nak tukar nama sekolah SK Paloh Pintu Gang ni kepada nama sekolah saya. Okay. Cikgu cari dekat layer ni mana satu ada layer yang tulis nama SK Paloh Pintu Gang. Okey, saya jumpa dah. SK Paloh Pintu Gang ni. Okay, jadi, saya hanya klik kepada T. Kenapa tak ada T kat sini? Klik saja. Sekejap. Kita tengah interlazing type tu. Sekejap eh. Okey. Okey. Betul. Kalau kita nak besarkan saiz tu, nak besarkan gambar tu supaya dia kembang molek lah. So tip daripada Cikgu Sarik, tekan shift sambil kita tarikkan dia. Okay, nampak tak? Sekarang ni dia jadi SK Paloh Pintu Gang. Okay, saya nak tukar pada nama sekolah saya. So kita tarik je lah nama sekolah saya. SK Kampung
Syafi'i. Okey. Telefon Syafi'i. So kalau cikgu nak ubah dia punya font ke, ubah size ke, cikgu boleh apa boleh boleh apa panggil boleh pilih lah kat sini. Kat bahagian atas ni ada sini dia punya jenis font dia, ni dia punya size font dia. Okey. Okey eh. Okey, saya dah tukar dah nama sekolah saya. Okey, kemudian saya nak ubah ni yang Kota Baru Kelantan ni saya nak ubah kepada Pahang lah kan, sebab saya mengajar di Pahang. Okey, saya cari dekat mana layer tulis Kota Baru Kelantan tu. Jumpa dah sini. Okey, macam biasa saya klik je pada T ni ataupun cikgu boleh klik kepada ikon T dekat sini. Sama je fungsi dia. So saya klik dekat sini. Okey, sampai dia dah, bila nampak dia dah macam highlight semua dia tu, cikgu terus tukar je. Kalau macam saya kan, saya mengajar di, apa tak ada nama saya? Bentong. Bentong. Okey, tu pun tak lah. Bentong Pahang. Ya, Bentong Pahang. Okey, dah siap. Kemudian cikgu pun boleh lah. Dia jadi macam ni, nabat tetap bawah ke, mana ke yang tu terpulang pada cikgu-cikgu, okey? Okey, daripada template yang asal tu, kita terus ubah je kepada sekolah kita. Okey, kalau dah siap, cikgu klik lah pada yang, nampak tak ada dekat atas ni, ada ikon macam tanda raya ni. Maksudnya lah untuk kita nak commit ataupun untuk kita nak tekan, okey, yes. Okey, klik situ. Okey, tara, dah siap dekat situ. Okey, kemudian, okey, sekarang ni, saya nak ubah pula. Saya dah ubah lencana kan. Okey, kena pula saya nak ubah kan gambar cikgu yang pakai tudung warna kuning ni kepada gambar muka saya. Okey, yang pertama sekali kita klik file, klik open untuk masukkan gambar saya. Okey, inilah saya ambil contoh satu gambar saya lah. Okey. Okey, gambar saya. Okey, macam tadi saya dah sebutkan kalau kita nak jadikan gambar tu PNG ke gambar tu ataupun kita nak pastikan gambar tu hanya gambar tu saja. So kalau dia punya background dia ada satu tone, okay, kita boleh guna apa tadi? Magic Eraser tool tu kan. Tapi kalau untuk case macam ni tak apalah sebab dia ada pelbagai ni kan, gambar pelbagai warna tone sebagainya. Jadi apa cikgu boleh buat kalau cikgu nak contoh macam saya ni kan, saya cuma nak ada gambar saya saja. Jadi saya klik dekat sini, klik dekat sini. Okey. Cikgu klik nama dia ni, Quick Selection Tool. Dekat sini. Quick Selection Tool tu dekat sini. Okey, cikgu boleh tekan je right click dia. Okey, tekan je Quick Selection Tool tu. Okey. So saya pun highlightkan je gambar saya. Tengok apa tak? Saya lihat je gambar saya ni. Mana yang saya nak ni ha. Okey, nampak tak? Saya lihat gambar saya. Okey. Dah. Okey. Contohlah kan kalau tengah-tengah cikgu tengah nak tarikkan gambar tu tiba-tiba dia macam terlebih ke ataupun dia terkeluar dan sebagainya, cikgu boleh adjust dekat sini. Dekat bahagian atas ni ada butang tolak dengan tambah lah kan untuk kita nak untuk adjust dia lah kiranya cikgu-cikgu. Okey. Kemudian kalau saya dah siap yang untuk yang ni, okey, cikgu nampak tak dekat sudut bahagian bawah sekali belah kanan ni, tepi ikon FX ni, okey, ada nama sini adalah nama dia ialah mask tau. So add a mask. So saya klik situ. Okey, magic. Tada! Hai, mak kau. Alamak, lupa pula saya nak buang yang situ. Tak apa, saya boleh back balik. Okey. Ni saya lupa pula yang gambar kotak warna warna tu. So jap eh. So saya edit balik. Saya boleh tarik dekat sini. Okey dah. Okey dah. Kalau rasa macam dah okey, dah sesuai, okey. So, cikgu klik je kat bawah ni, add add a mask. Okey. Kemudian dia dah, nampak tak? Dia dah tukar dah daripada gambar tadi dengan gambar sekarang ni kan. So, macam biasa, kalau kita klik kepada move tool ni, kita boleh gerakkan dekat mana-mana. Okey. Sekarang ni sama je macam konsep yang saya buat untuk lencana tadi. Maksudnya macam ni, untuk sesi pada petang ni saya akan tunjukkan macam mana kita nak hasilkan banner, banting ataupun cover buku yang berkaitan dengan program sekolah kan. Jadinya template ni telah pun disediakan oleh Cikgu Sarip lah. Jadi saya cuma nak akan tunjuk cara macam mana kita apa panggil
nak ambil daripada template tu dan kemudian kita sesuaikan mengikut aktiviti sekolah kita, okey. Kemudian dah ada kan? Okey, sama macam cara kita buat apa panggil buat lencana tadi. So, saya tarik gambar ni untuk masukkan dalam menu ni. Menu yang ada poster tu. So, tarik, okey. Tujukan pada banner tu sampai dia keluar gambar banner macam ni. Okey. Kemudian kita lepaskan dekat gambar tersebut. Nampak tak ada gambar saya kat sini? Nampak tak gambar saya ni? So, dekat sini. Okey. So, kita macam saya cakap tadi, kalau kita nak besarkan dia, kita nak kembangkan dia kan. So, kita klik shift sambil kita tekan, kita tarik gambar tu supaya dia kembang dengan mulut lah kiranya. Okey. So saya pun boleh lah adjust kat sini. Okay, saya pun tak kat sini. Apa tak muka saya kat sini. Kalau cikgu dah siap, cikgu klik ada yang macam atas ni ada ikon pangkah, ada pangkah pula, ada ikon write commit untuk kita sahkan. Okay, ya yeah, betul. Saya nak letak dekat tempat ni. So klik situ. Okay. Jadi tengah proses. Okey, lepas tu kan contoh kalau macam saya punya style, saya takkan buang yang asal tu. Tapi kalau cikgu nak buang yang gambar yang cikgu pakai tudung warna kuning tu, cikgu boleh terus delete ataupun cikgu hidekan dia. Kalau macam saya jenis akan hidekan saja. Okey dah. Edit saja. Okey, sekarang ni okey, saya pergi kepada bahagian layer tadi. Okey, yang gambar tadi kan. Okey, saya klik pada gambar ni. Kalau cikgu boleh nampak dekat saya punya skrin ni, ada nampak tak yang saya punya mouse ni. Okey, dekat sini dia ada tiga tau. Satu gambar saya, satu ada macam ikon link dekat situ. Kemudian ada yang ikon ni, layer mask ni yang dia punya background dia warna hitam tu. Okey, ni pula saya nak tunjuk cikgu-cikgu untuk kita nak buat stroke ataupun nak buat macam ada line dekat, line lah belakang gambar kita tu. Okey, so saya klik pada gambar tersebut sampai, saya klik pada gambar saya tu. Sekejap eh. Okey, sampai dia keluar ni, layer style ni. Okey, kalau cikgu-cikgu rasa nak buat stroke, so cikgu boleh tick je pada stroke ni. Okey, stroke ni. Okey, stroke ni. Dan kalau cikgu rasa nak lagi detail lah untuk stroke ni, cikgu double click pada stroke tu. Okay, cikgu boleh adjust dia punya warna dekat sini sebab secara defaultnya dia akan menjadi warna hitam lah. Tapi kalau cikgu nak tukar jadi warna merah ke, warna kuning ke, itu sampai juga cikgu. Saya tunjuk contoh lah Okay, saya ambil warna pink ni kan, klik okay. Okay, dekat bahagian size ni cikgu boleh ubah. Size dia mana tu, nak besar ke, nampak tak? Stroke ni fungsi dia tak apa. Dekat bahagian stroke ni. So cikgu boleh adjust dia punya size dia dekat situ. Nampak tak? Dekat situ lah size dia. Okay. Nak dia tukar jadi warna kuning ke biru ke. Yang tu kan dekat sini. Dekat sini cikgu boleh adjust kat sini lah. Warna kuning ke, warna biru ke. Semua kat sini eh. Okay. Dekat tu stroke. Okay. Kalau macam saya. Okay. Ini pula saya nak tunjuk pula. Nak buat drop shadow. So kalau macam tadi kan saya dah tick stroke kan. So kali saya tak nak guna stroke, so saya antikkan dia. Nak tunjuk pula kita nak klik pada drop shadow ni. Okay, dekat sini pun sama juga. Okay, saya nak in lagi in detail, saya double klik situ. Okay, secara defaultnya dia ialah berwarna hitam tau. Tapi macam saya cakap tadi, kalau cikgu nak ubah mengikut warna cikgu suka ke, ada barang masalah. Okey, apa fungsi tengok dekat bahagian distance ni. Cikgu nampak tak? Apa tak dia macam ada bayang-bayang gambar tu dekat situ. Apa tak? Dekat situ. So ini dekat bahagian angle ni cikgu boleh ubahlah, cikgu nak dia angle sudut belah mana dan sebagainya. Spread ke, size ke cikgu boleh ubah dekat sini. Okey. Okeylah. So kalau macam untuk saya biarkan gambar macam ni. Kemudian kalau macam cikgu adjust rasa macam dah okey ni, dah cantik ni. So saya pun klik kepada okey. Tengok, tarah. Dah siap dah macam ni. Okey, dah. Okey, sekarang ni kita dah ubah jadikan dah ubah lencana sekolah saya, dah ubah nama sekolah, dah letakkan gambar saya dekat sini kan. Okey. Macam dia. Okey, tapi masih ada lagi dua yang masih belum kita edit. Yang pertama sekali
nampak tak sini ada punya tajuk dia, Majlis Penyampaian Bantuan Awal Persekolahan SK Paluh Pintu Gong. Ha, nampak tak saya perlu ubah dekat situ. Jadi nak ubah macam mana? Okay, yang pertama sekali kita cari dekat layer mana yang ada tulis perkataan majlis tu. Cari dekat layer mana. Majlis ni. Okey. Okey, saya dah jumpa dah layer dia. Jadi saya klik je pada huruf T dekat sini. Ha. Okay, dia akan highlightkan semua macam ni. Dan saya pun terus type je nama sekolah saya. SK Kampung Syafiq. Dia masih mengekalkan pun dan juga saiz. Tapi kalau cikgu nak ubah apa huruf T ada lengkap pula. Okey. Kalau cikgu rasa cikgu nak ubah dia punya saiz ke, dia punya font ke, yang tu terserahlah mengikut apa panggil mengikut kreativiti cikgu lah kiranya. Okey. Macam biasa bila tu kita boleh adjust letak kat mana, kat sini ke, kat sana ke, yang tu kita boleh adjust. Okey. Ah, dekat sini. Dah siap. Okey. Macam biasa kalau kita dah siap sebarang edit, kita klik je pada yang ikon tanda right dekat atas ni. Right ni. Okey, dah macam kita mengesahkan. Okey, ya betul tak kat situ. Okey. Sekarang ni tinggal lagi satu lagi benda yang yang saya belum edit. Okey, cuba teka. Apa benda? Siapa berjawab memang nak kira memang dia betul cakna lah. Okey. Ibu nampak tak dekat bahagian sudut sini ada gambar bangunan sekolah SK Paluh Pintu Gong ni. Ha, tapi saya bukannya guna di SK Paluh Pintu Gong ni. Okay, saya nak ubahkan dia ni menjadi apa orang panggil background sekolah saya lah kiranya. Nampaklah macam real sikit kan, macam oh betul-betul lah ini banner sekolah saya ni kiranya. Okay, caranya. Okay, yang pertama sekali kita cari dekat layer ni mana satu gambar banner tersebut. Okay, sudah jumpa dah. Dia lah layer yang ke-6. Okay. Seperti yang saya sebutkan tadi, kalau cikgu rasa cikgu nak padam, cikgu padam, cikgu nak buangkan tu, cikgu boleh je klik pada Facebook, dia klik je delete. Tapi kalau macam saya tak suka delete yang template asal tu. So saya akan tutupkan dia mata kat sini, kita hidekan dia kejap. Okay, dia dah hilang kan kat situ. So saya nak gantikan dia dengan gambar bangunan sekolah saya. Okay, cara dia. Kita klik kepada fail. Okay, nampak tak ada perkataan place dekat sini. Okay, kita klik kepada place. Okay, kita klik kepada place. Okay, sekarang untuk saya masukkan gambar sekolah saya. Okay dah. Klik kepada place. Sekejap dia tengah masuk gambar sekolah saya. Tara! Okay, dah ada dah. Okay, ingat pesan cikgu Sarik kata apa? Kalau nak besarkan gambar, nak bagi dia kembang mulut, tekan apa? Tekan shift sambil kita tarikkan dia. Okay. Ayolah mana-mana suka kan. Saya sabun. Okay, kemudian saya letak kat sini. Saya nak letakkan dia gantikan gambar bangunan sekolah tadi tu. So, saya klik je dekat sini. Gambar tu, okay tak apa. Biar je dia macam ni. Biar je dia macam bertindih macam tu. Tak ada masalah. Okay. Dekat bahagian opacity ni, okay dekat sini cikgu biarkan dia jadi macam turunkan dia punya opacity tu kejap. Okay. So untuk ni saya klik 54 lain dia. Okay, kenapa saya buat macam tu? Sebab saya nak bentuk ataupun saya nak transformkan gambar bangunan sekolah saya ni kepada dia mengikut bentuk yang ni, bentuk macam yang bulatan ni cara dia. So dah siap tu. Okay, dah siap tu kan? Okay. Saya dah yang saya turunkan dia punya posisi dia sebab kalau macam buat penuh saya tak nampak dia punya bentuk ni kan, bentuk bulatan dia tu. So saya tutup je dekat sini. Okay. Okay. Nama apa panggil nama layer ni kita boleh tambah apa, kita boleh ubah lah kiranya. Okay. So, okay. Cikgu nampak tak ada bawah ikon huruf T ni. Cikgu klik sini. Okay. Jangan lupa klik pada place. Okay. Okay. Ada ni cikgu pilih ni. Ellipse tool. Okay. Ellipse tool ni. Okay. Cikgu pun bentuk lah bulatan dia dekat situ. Okay. Klik je bulatan dia. Okay. Kalau rasa macam dia tak ngam size dia kan. So, cikgu boleh klik kepada control. Control T tu untuk kita ubah lah. Okay, so cikgu boleh lah. Dia mengikut betul-betul saiz
bulatan tersebut. Okey. Dah. Okey, kalau rasa macam dah ngam-ngam dengan saiz bulatan tu, sama juga cikgu klik kepada sekejap. Sekejap eh. Sekejap. Okey. Dah siap tu. Okey, cikgu klik kepada ni add to mask ni. Okey. Add to mask. Okey. Dia akan terus crop lah kiranya gambar tu mengikut saiz bulatan yang cikgu dah hasilkan tadi. Okey, kemudian macam kalau macam tadi kan saya dah turunkan dia punya opacity dia kan. So, sekarang saya naikkan semula jadi 100%. Tengok. Tada! Dah siap dah banner sekolah kita. Nampak tak? Saya dah ubah yang pertama sekali daripada template yang asal yang cikgu sarip tu, kita apa orang panggil, kita tukarkan dia punya lencana, nama sekolah, kita boleh letakkan gambar kita, letakkan gambar sekolah kita. Okey. So masa pun saya rasa dah macam ngam-ngam ni, dah macam ngam-ngam sebab kita pun akan tamat pukul 3:30 kan. So dah siap kiranya. Okey. So cikgu pun bolehlah save gambar tersebut, kemudian bolehlah hantar kepada pencetak ke untuk dia sediakan banner, boleh hantar dalam grup-grup cikgu, boleh hantar dekat dalam apa social media cikgu lah kiranya. Maksudnya sekolah cikgu akan adakan majlis bantuan awal persekolahan. So kita klik je kepada fail. Okey, kita klik je kepada save ni. Dekat situ. Okey, dekat sini. Okey, jap saya klik. Okey, yang mula sekali kita pilih kat mana tempat kita nak save kan? Okey. Nampak tak dia punya format dia ialah TIFF kan? So, kita boleh kita ubah dekat sini, jadikan kepada JPEG. JPEG dekat situ. Okey, ni kita boleh renamekan nama dia. Contoh macam saya kata, contohlah saya kata sini. Okey, saya namakan sini. Banner SP Kampung Syafi'i. Okey. Dan setiap tu saya klik kepada save. Okey, tunggu sekejap di tengah save. Nampak tak? Tunggu di tengah save sekejap eh. Teng. Ya betul. Dah siap tu kita boleh save dalam bentuk JPEG. Okey, yang ni klik je pada okey. Okey, bila dah siap tu, okey. Sekarang saya tutup saya punya Photoshop ni. Okey, saya buka pada file tempat yang saya savekan tadi tu. Ya. Okey, sekejap saya klik sini. Okey, nampak tak? So dia dah jadi satu image dalam bentuk JPEG. Tada! Nampak tak? Dekat situ. Cantik kan? Maksudnya dah memudahkan dah kerja cikgu-cikgu. Simple je. Cikgu hanya ubahkan dia punya lencana, tukarkan nama sekolah cikgu dan sebagainya. Okey? Okey. So cikgu pun bolehlah hantar ke pencetak ke, boleh print ke dan sebagainya. Okey. Cikgu Naki atau cikgu Yu, maksudnya ni dah habis ni, boleh terus macam ni? Nak sambung sikit-sikit lagi ke macam mana? Boleh. Sambung sikit lagi. Okey, yes, sekarang ni. Okey, macam tadi kan saya kata daripada hasil banner tersebut kan, kalau macam kita boleh hasilkan macam kita punya koleksi kita sendiri maksudnya. So cikgu boleh daripada macam contoh kalau macam cikgu ni selalu orang yang kena buat banner ke banting ke untuk program sekolah. So cikgu-cikgu boleh je apa orang panggil letakkan dia setempat ataupun cikgu himpunkan dia. Jadikan dalam bentuk e-book kiranya. So saya tunjukkan lah cara nak buat e-book simple je sebenarnya untuk kita nak buat banner ni. Ataupun mungkin kita boleh kan bila selalu kalau macam akhir tahun ke kita akan himpunkan kan segala program-program yang kita dah berlangsung sepanjang tahun kan. So kita boleh buat jadi e-book je banner-banner sebut. Okay, so cara dia yang pertama sekali cikgu klik lah kepada apa orang panggil ni? PowerPoint lah kiranya kan. So kita klik kepada file. Okay, untuk kita create kita punya new ni. Kejap eh. Okay, kejap. Okay, saya tertarik pada soalan cikgu Eva Gloria ni. Nak tanya cikgu Sarip, kalau nak hantar printing dekat kedai RGB atau CMYK,
and bagi soft copy PSD ke atau bagi JPEG? Saya rasa mungkin inilah selalu orang tanya kan. Okay, perbezaan antara RGB dengan CMYK. Kalau untuk kita print, better kita setkan siap-siap dia format gambar tu kepada CMYK sebab dia lagi sekolah untuk printing kiranya. Okay, so ni saya nak tunjuk pula, nak buat e-book pula macam mana. Kita kan dah buat banner kan, kalau macam kita ada program sekolah banyak kan, kita punya program sekolah tu. So cara dia macam mana? Untuk kita himpun ke lah, nanti kita boleh hantar dekat kita punya apa nama tu, PIBG ke, guru besar kita ke, ni lah. Tunjuk ke cikgu kita, cikgu ni lah hasil banner kita, macam tu. So, klik kepada brand eh. Kalau macam saya suka hasilkan e-book menggunakan PowerPoint. Okay, tak ada masalah. Dia ada banyak perisian lah. Okay, yang pertama sekali, type ke lah dia punya header kat sini. Tajuk dia apa, contohlah kan. Banner, okay, banner SK Kampung Syafi'i. Okay, sepanjang tahun 2020 contoh. Okay, so tambah new slide kat sini. Okay, ni cikgu masukkan cikgu punya banner tadi. Okay, so sekejap ni. Okay, kejap. Okay, kejap. So saya klik masukkan sahaja. Kejap tengah. Yeah. Okay, tada. Dah siap tak? Tak masuk. Okay, dah siap. So saya besarkanlah saiz dia lah mengikut saiz kat sini. Tarik dia, bagi dia besar dekat situ. Okay. Tarikkan dia besar. Okay, kemudian dah siap kan? Okay, kalau macam cikgu ada banyak banner ke, banyak banting ke, dah hasilkan cikgu boleh letak ke lah, boleh tambah dia punya slide-slide kat situ. So, kita klik kepada fail, kita tekan save as. Okay, so kita ingat kalau kita nak hasilkan dekat situ, okay, kita kena ubahlah ni menjadi bentuk format PDF. Sekejap eh. Kejap. Okay, dekat sini kan. Kejap, saya punya contoh kejap. Hasilkan ni webina ni. Okay, dekat yang bahagian save as type ni tukarkan jadi bentuk PDF. Okay, so klik je save. Okay, tunggu kejap dia tengah save. Okay, dah siap save tu kejap. Okay, dah siap save kan? Saya tutuplah saya punya ni. Okay, kalau macam saya menghasilkan e-book, selalu saya menggunakan aplikasi Anyflip. So, kalau cikgu-cikgu nak guna aplikasi lain pun tidak ada sebarang masalah. Okay. Okay, so kalau cikgu yang Anyflip ni, kita boleh dapatkan secara offline ataupun macam saya dah siap-siap installkan dalam saya punya laptop saya. Kalau cikgu nak access menggunakan secara online pun tidak ada sebarang masalah. Hanya type je Anyflip. Okay. So, saya tunjuk contoh lah. Ni yang best ni part ni. So, klik pada new project, HTML5, klik OK. Okay. So, sekejap. Saya punya internet pun satu juga. Okay, dekat bahagian browse ni, okay, cikgu upload kan cikgu punya yang hasil yang PDF tadi tu. Okay. So, saya uploadkan tadi. Sekejap, saya tunjuk ni. Okay, then saya klik kepada open. So, klik pada import now. Sekejap dia tengah import. Sekejap eh. Okay. Sebenarnya kan, saya macam nak kata, saya jenis orang yang macam saya suka convertkan semua ni jadi bahan digital lah. So senang. So kita boleh access sampai lepas ni. Boleh tak dalam file peribadi cikgu tu lah sebagainya kan. So kalau cikgu nak observe ke mana-mana kan. Nampaklah ni hasil kembangan cikgu, inovasi yang cikgu buat ni. Okay, dah siap ni. Okay. Macam mana nak dapatkan Anyflip ni, cikgu boleh tak je dekat Google, tak je Anyflip. Dia ada banyak cara sebenarnya. Okay, kejap. Ada soalan ni Saiz nak masukkan gambar kalau GC atau G-Form. Okay, menarik. Sekejap saya tunjuk. Okay. Sekejap.
Eh, ambat pula dia loading hari ni. Okey. Okey, dia dah siap kan? Ha, ni yang saya nak tunjuk pada cikgu ni sangat menarik sebenarnya. Okey, sekejap dia tengah loading eh. Mahal juga cikgu, saya punya tempat ni layan internet tak pernah elok sangat lah. Tahulah dia macam kalau kita tak buat sesi online kan dia okey je, laju je. Okey, ha, ni nampak tak kat sini? Ha. Ha, nampak tak menarik kat situ? Ha, ni nama dia ibu. Ha. Kalau macam saya ni, saya hanya tunjuk satu je lah sebab saya hanya buat satu je kan, banner kan. So kalau ada banyak, boleh banyak kat sini. Banner satu, banner dua, bulan Februari, bulan Mac, apa program-program cikgu. Okay, okay. So klik pada upload online. So dah klik kepada upload online. Sekejap eh. Kan macam selalu kalau kita tengok dekat Facebook ke apa kan. Okay ni yang title ni kita boleh ubah lah ikut cikgu punya ni lah tajuk. So klik je publish. Kan nak tengok macam selalu kat Facebook ke macam ramai orang share kan. Orang share program-program dia dalam bentuk e-book kan tak macam diorang buat kan. So why not mulai hari ni cikgu pula buat untuk sekolah cikgu. So gunakanlah hasil pada e-book ke apa banner ke laporan program ke. Impunkan siap-siap. So jadikan dia e-book. Ya, dia tengah save kat situ. Okey, kejap. Okey. So, kalau dah siap, ya eh tengah loading. Bukan loading, dia tengah save. Okey, kejap ni. Okey. Okey, kejap. Dia tengah save ni dekat sini. Okey, kejap. Dia nak save dah. 41%. Okey, 41. Kejap eh. Okey. Okey, kejap. Sekejap dah. Ya, betul. Okey, cikgu apa ni? Cikgu Rosiani Rahim sangat berguna untuk buku program ni lah. Kita kan dah buat banner kita lawa-lawa kan. Okey, dekat sini ada dia punya link kat sini. Ni dia punya QR code dia. Okey, saya tunjuk contoh eh. So, saya copy dia punya link ni. So saya buka saya punya browser saya. Saya punya Chrome kan lah browser pula. Okey, so saya paste dia link tersebut. Okay, ataupun cikgu boleh bagi je pada kawan-kawan cikgu ke mana-mana kan. Okay, so bila siapa yang dapat link tersebut, diorang akan tengok, oh sekolah cikgu ni buat program ni. So orang tengok, orang pun tengok sekejap. Sebab pula connect saya ni. So orang pun tengok, oh sekejap. Tengah loading ni. Alamak, nak buat magic spoil pula. Okay, orang tengok ni, banner SK Kampung Syafi'i sepanjang tahun 2020. So orang pun tengok sini, orang pun tengok snack. Oh, cantiknya banner dia. Padahal tak tahu cikgu yang buat banner tu. So kalau ada lagi slide ke cikgu boleh tambah-tambah lah dekat situ eh. Okey. Cikgu Naki, cikgu you, saya ambil sikit masa eh. Sebab tu ada peserta tanya untuk nak buat header dengan Google Form kan. Boleh, tak ada masalah. Teruskan. Sorry ya Naki. Kejap. Saya tutup kejap. Okey. Okey, sekarang ni okey, saya sedia maklum kalau tengah musim PKP ni cikgu-cikgu selalu bagi soalan gunakan quiz kan, gunakan Google Form kan. Apa kata hari ni kita buat dia punya header atas tu, letakkan gambar cikgu siap-siap. Lagi cantik. Lagi bila student tengok kan macam wow gitu. So hanya gunakan Photoshop saja. So kita klik pada Photoshop. Okey, kita buka balik Photoshop tadi. Okey. So kita klik kepada fail, okey klik pada new. Okey. Beza antara new dengan open, new ni kita nak hasilkan dia punya background sendiri. Kalau open tu kita nak ambil ataupun kita nak buka yang apa hasil yang ada lah. Okey. Untuk size, kalau kita buat header gambar pada Google Form tu, okey size dia ialah 1600 pixel, dia punya width dia dan dia punya height dia 400 pixel lah kat sini. Cikgu boleh tag kat sini berapa size yang cikgu nak lah. So kalau size untuk kita buat header untuk Google Form tu 1600 untuk dia punya width dan dia punya height dia 400. So dah okay sini, kita klik je pada okay. Okay kat situ. Sekejap eh, dia tengah okay, tada, okay dah siap. Okay. Dia macam kosongan. So kita pun type lah dekat Google kita ni. Ambil lah mana-mana. Okay, type lah dekat Google sini. Oh, okay. Cikgu type lah dekat sini. Sekejap eh. Mana saya punya mouse ni? Okay. Sekejap. Okay, kita pun type lah. Contoh saya nak ambil
background abstract contohlah ya. Okey. Okay, so saya klik pada image dekat sini. Okey. Nampak tak dekat sini? Okey. Untuk nak pastikan bahawa kita ambil gambar yang apa orang panggil yang tak menyalahi undang-undang lah kiranya kan. So, satu tick dia. Okey, cikgu klik kepada setting. Sekejap, cikgu klik pada tools. Okey. Dekat bawah sini, cikgu klikkan kepada ni. Label for use. Okey, kat situ. Kalau macam kita nak ambil mana-mana gambar online kan, make sure kita ambil yang ni, label for reuse ni dekat sini. Okey. Supaya kita tak apa pun panggil tak dalam ialah ambil gambar yang betul-betul yang kita boleh kongsi lah kiranya dengan orang. Okey. So contoh saya ambil yang gambar yang pertama ni, dia cantik je. Okey, nampak tak? Saya buka klik je gambar ni macam ni. Okey, tunggu dah tengah loading. Okey, jadi saya tekan right click. Saya tekan je sini, copy image. Okey. So saya buka balik saya punya Photoshop saya ni. So saya tekan paste je. Control V. Okay, tada. Dah siap. Okay, gambar pun clear tau. Dia tak ada pecah-pecah pun. Ada. Saya zoom eh. Clear kan? Tak ada pun pecah-pecah. Okay, so. So saya pun masukkanlah gambar saya tadi. Okay, ni contoh lah kiranya. Sebab dia pun. Okay, saya cuba habiskanlah sebelum pukul 4 eh. Okay, cikgu pun letaklah gambar cikgu. Okay, saya ambillah contohlah gambar saya eh. Sekejap, tengah loading. Okay, ingat tip cikgu Sarip tadi macam mana? Nak besarkan saiz gambar tekan mana? Tekan shift sambil kita tarik. Okay. So, saya pun tak ada sini gambar saya kat sini. Amat kembang, kembang semangkuk dalam muka saya. Sekejap. Okay. Okay, letaklah sini muka saya kat sini. Okay. Dah siap tekan mana? Tekan yang ada ikon tanda right ni. Okay. Okay, sekarang ni saya nak tambahkan dia punya tulisan. So tekan mana cikgu-cikgu siapa ingat tadi? Tekan ada ikon huruf T ni. Nama dia ialah horizontal type tu. So tekan situ. So cikgu paste je dekat sini. Okay. Tak je dekat sini contoh. Belajar. Okay. Online. Okay. Bersama. Mak ejak kan. Ejak eh. Bersama Cikgu Nurun. Okay, so sekejap saya letakkan tengah sini. Okay, so dia macam tak clear kan dia punya phone, dia punya warna dia kan. So cikgu boleh highlight kan dia, ubah je kat situ. Okay, so dekat bahagian atas ni, ni cikgu boleh ubah dia punya ni, warna dekat sini. Dekat situ. Nak ubah dia warna apa, kalau macam saya mungkin kita bawa warna putih kot lagi nampak, lagi dia nampak sikit kan. Okay. Dekat bahagian tepi tools ni, ada nampak macam huruf A sini. Nama dia character. So, klik situ. Okay, dekat sini cikgu boleh ubah dia punya nak font dia dekat mana, size font dia. Okay, dia punya spacing dekat situ lah kiranya. Okay. So, cikgu boleh set dia punya spacing dia nak nak berapa gap antara line satu dengan line dua tu. Okay, dekat sini ada huruf T ni. Nak bagi dia capital letter ke sebagainya lah. Okay. Saya ubahlah jadi bentuk jadi center eh. Okay. Okay. Dah siap. Okay, ingat kalau dah siap kita tekan yang ni tanda right ni. Okay. So kita pun save lah gambar tersebut. Ni kita nak buat header kalau kita buat Google Form tau. So klik kepada CSS. Okay, ni tukarkan jadi format apa? Format JPEG. Okay, contoh ni. Saya kat sini. Header satu lah cakap eh. Header, kemudian kita klik kepada save. Okay, sekejap tunggu dia tengah tekan je, okay. Okay, dah siap save tu, okay. So kita pun buka lah kita punya Google Form kita. Sekarang tengah musim PKP kan. So kita pun akan lah bagi soalan pada anak murid kita kan untuk menjawab kan. Nak cantikkan lagi, so kita klik kepada drive kita. Sekejap eh. Okay, klik kepada drive. Okay, kita buka kita punya Google Form. Okay, so klik pada new ni.
Okey, kejap, kejap. Okey. Saya punya internet ni kan, dia macam ni tau. Bila tengah-tengah buat online-online, dia macam tu lah. Dia macam loading. Tapi kalau tengah-tengah tak online tu, laju sangat-sangat kadang tu. Saja je dia ni. Okey, kalau cikgu eh, masih menunggu kejap. Okey, so klik pada new ni. Ni step best lah untuk kita nak hasilkan Google Form kan. Sekejap. Ai. Nambat pula saya pun. Okey. Kejap. Okey. Mana ke dia ni? Sekejap eh. Tak tahulah cikgu-cikgu. Tak bersabar cikgu-cikgu eh. Kejap. Okey dah, okey dah. So, klik pada more. Ni yang step biasa lah untuk nak hasilkan quiz eh. Sekejap nak hasilkan quiz sebab nak hasilkan Google Form. So, klik kepada more. Klik kepada Google Form. Okey. Ingat, size untuk header Google Form ialah 1600 pixel darab dengan 400 pixel. Okey. Inilah Google Form kita. Okeylah. Kejap eh. Dia loading. Lah, kata dia kalau tengah buat sharing-sharing online ni confirm dia. Tak apa, cikgu saya cuba habiskan pukul 4 eh, cikgu eh. Okey, kejap. Okey, kenapa tak dekat ni? Kita macam selalu kan kita nak upload kita punya gambar kan. So, klik pada ni. Customize theme ni. Okey, ni ada choose header ni. Okey. Ni cikgu upload lah gambar tadi. Okey. Okey, klik sekejap. Browse ni. Sekejap eh. Saya pun tak tahulah kalau tengah online confirm jadi macam slow sikit. Tak banyak ke cikgu eh. So saya pilih lah gambar header tadi. Sekejap. Okay. So klik je open dekat situ. Okay. Sekejap eh. Takut-takut lagi 5 minit saya habiskan sesi ni. Macam dia cikgu lama dah habis. Kalau ikut kita sejam je kan. Okay. So ni kalau tu nak gambar tak keluar. Tak apalah. So klik je done sebab kita memang dah setkan dia ikut saiz header Google Form kan. Okay. So nak tengok magic tak? 1, 2, 3. Alamak tak keluar. Nampak tak? Kat situ. So kalau cikgu-cikgu nak bagi quiz pada anak murid cikgu kan, bolehlah dia punya header atas tu. Nampak lagi macam wow sikit. Kita tengok contoh kan. Tengok kita bagi preview bila paparan. Nampak tak macam ni. So cikgu pun lampir lah cikgu punya soalan pada apa panggil quiz pada anak murid cikgu tu. So nampak lah macam wow sikit untuk kita bagi impact lah pada anak murid kita kan. So dia punya ni simple sebenarnya. Hanya gunakan Photoshop saja. Okay. Dan saya rasa cukuplah kot sampai kepada hari ini. Yang paling utama sekali saya nak kata sesi pada hari ini saya cuma tunjukkan template yang telah pun dihasilkan oleh Cikgu Sarik. Saya punya sifu, saya buat Photoshop ni dan saya cuma panjangkanlah dia punya perkongsian ni kepada cikgu-cikgu semua. Okay, macam biasa apa yang beliau dah hasilkan ada 3, ada banner, ada banting dan juga ada apa nama ni cover buku. Jadi cikgu boleh pilih dan mengikut kesesuaian cikgu lah satu cikgu nak eh. Simple sebenarnya cikgu download kemudian cikgu open dekat Photoshop, cikgu ubah dia punya rencana, nama sekolah tu. Okay, kalau ada gambar-gambar orang tu cikgu tukar je mengikut step yang sudah tunjukkan pada cikgu-cikgu tadi. Okay. Sekejap. Itulah internet pun. Okay. Ni contoh yang Cikgu Sarik dah hasilkan. Okay. Jadinya lepas ni saya tu je kot sampailah kot. Jadinya saya minta maaf kalau ada sebarang kekurangan daripada saya untuk sesi ini. Yang paling penting sekali untuk sesuatu aplikasi yang bersifat hands-on, cara terbaik untuk kita faham dengan lebih lanjut ialah bila kita buat sendiri baru kita faham. Bila kita jadi macam gambar ni tak jadi, so kita akan usaha untuk gambar tu supaya menjadi kan. So daripada situ sebenarnya kita akan lebih faham sebenarnya untuk fungsi Photoshop tu sebenarnya. Okay. Sebab saya pun belajar Photoshop ni, saya tak pergi kepada kursus yang betul-betul kelas Photoshop.
saya belajar melalui video tutorial. Antaranya saya tengok beli video tutorial daripada Cikgu Sarik. Okey. So tanpa so saya ucapkan okeylah. Terima kasih Cikgu. Okey, saya serahkan semula kepada moderator Cikgu Nakib dan Cikgu Yu. Okey, terima kasih kepada Cikgu Najwa. Dengar suara saya. Dengar kan? Dengar. Apa Cikgu Nurul, ramai peminat Cikgu Nurul ni. Diorang mereka minta untuk sesi kedua. InsyaAllah lah kalau ada rezeki lagi. Terima kasih kepada Cikgu Nurul. Saya rasa kita tak perlu kepada Q&A dan untuk pengetahuan kepada para penonton, walaupun tak dapat, ada yang tak dapat buat hands on pada masa ini, nanti selepas habis sesi ini cikgu-cikgu boleh melihat rakaman ini semula. Kat situ cikgu boleh buat terus buat hands on. Betul Cikgu Nurul kan? Ya betul lah. Okay, jadi saya rasa ramai dah tak sabar-sabar untuk mendapatkan link kehadiran untuk webinar kita pada kali ini. Jadi saya akan share screen saya. Okay, jadi sebelum saya release link kehadiran kita pada hari ini, saya nak ulangkan sekali lagi kepada para penonton. Okay, dalam link kehadiran tersebut, cikgu-cikgu perlu menjawab kuis. Kuis tersebut perlu ada 5 soalan yang mudah sahaja. InsyaAllah mudah. Dan perlu betul 3, iaitu akan mendapat 60%. Dan selepas itu cikgu boleh melengkapkan borang maklum balas. Ada detail cikgu, nama dan juga sebagainya. Okay, yang kedua pula, selepas cikgu sudah menjawab soalan dan juga melengkapkan borang maklum balas, nanti akan ada satu link tautan untuk mendaftar kehadiran terus ke dalam SPL KPM yang telah diuruskan oleh SSTP JPN Johor. Terima kasih diucapkan. Dan di dalam ada link tersebut, cikgu akan melihat paparan SPL KPM dan masukkan nombor kad pengenalan cikgu dan klik daftar. Secara automatik akan nama cikgu berada dalam SPL KPM. Okey. Saya akan riliskan link ataupun pautan untuk kehadiran. Dan live chat pun akan ada juga. Okey. Ini adalah pautan kuis dan borang maklum balas. Dalam live chat juga ada. Cikgu boleh tengok dalam live chat ataupun cikgu terus type dia https://bit.ly/hadir CGC 20. Okey, untuk layak menerima sijil SPL KPM, yang pertama, peserta perlu mencapai markah kuis 60% dan ke atas, iaitu betul 3 daripada 5 soalan. Yang kedua, perlu melengkapkan borang maklum balas peserta dengan betul. Cikgu tolonglah isi atau para penonton isi maklum balas detail tu dengan betul. Nama penuh, nombor IC, jabatan dan juga sebagainya. Dan yang ketiga, setelah selesai menjawab ke nombor satu dan nombor dua, akan ada satu link terus untuk cikgu-cikgu mendaftar kehadiran SPL KPM. Okay, jadi pautan ini akan ditutup dalam masa 1 jam selepas tamat sesi ini. Kita akan tamat dalam masa 5 minit lagi. Jadi selepas tamat sesi ada 1 jam untuk cikgu-cikgu ataupun para penonton menjawab soalan, 5 soalan yang telah disertakan dalam borang maklum balas tersebut. Dan soalan-soalan ini telah dibuat oleh Cikgu Nurul. Jadi apa yang Cikgu Nurul ajar, ada soalan yang telah diletakkan dalam borang. Maksudnya siapa yang tengok daripada awal sehingga ke akhir, apa yang telah ditunjukkan oleh Cikgu Nurul dan ditanya oleh Cikgu Nurul, sama sahaja dekat dalam borang, dalam kuis yang telah diberikan. Okey, saya rasa dalam live chat pun admin juga telah meletakkan link tersebut. Saya tunjukkan sekali lagi cara untuk menjawab kuis dan juga melengkapkan borang maklum balas. Kita tengok yang pertama, cikgu tulis nama penuh dan isi semua detail tersebut dan jawab 5 soalan. Pastikan anda dapat menjawab 3 betul. Dan juga yang kedua, di akhir atau selepas selesai menjawab kuis dan juga borang maklum balas, cikgu akan mendapat satu pautan untuk mendaftar kehadiran dalam SPL KPM.
dan cikgu-cikgu klik dalam klik bautan tersebut dan terus akan keluar paparan seperti di bawah itu, sistem pengurusan latihan SPLKPM, dan masukkan nombor kad pengenalan dan klik daftar. Secara automatik nama cikgu akan berada dalam sistem SPLKPM. Okey, cikgu-cikgu, cuba jawab soalan. Senang cikgu-cikgu. Saya apa? Pesanan ke? Hello, cikgu Nurul. Cikgu Nurul, line. Saya rasa mungkin masalah line. Baik. Hello, cikgu Nurul. Dengar. Ya? Amboi. Okey. Okey, tadi jap, sementara tu tadi ada peserta tanya apa saiz untuk nak buat header Google Classroom eh. Okey, saiz dia ialah 600 pixel darab dengan 200 pixel. Itu saja. Ya, sudah. Okay. Terima kasih kepada Cikgu Nurul. Ada lagi Cikgu Nurul nak menjawab beberapa soalan daripada para penonton? Tak ada tu sebenarnya. Ada yang banyak tanya, tapi sebenarnya kalau pada saya, kalau nak betul-betul faham tentang Photoshop untuk yang permulaan, cuba kita belajar menggunakan template dahulu. So daripada template tu kemudian kita akan faham, ni cara nak ubah word, cara nak ubah gambar, itu daripada situ sebenarnya. Kalau macam saya lah, saya punya cara, saya nak faham macam-macam saya nak gunakan Photoshop, memang saya akan ambil template yang dah siap tu. So, lepas tu saya akan cuba ubah suai kat tu. So, sampailah ke hari ni nak kata ala expert juga Photoshop, tapi nak kata boleh lah nak kata dan tu. So, kalau untuk perkongsian pada hari ni lebih kepada apa, kita hasilkanlah segala aktiviti berkaitan dengan program sekolah cikgu-cikgu. Okay? Betul. Terima kasih kepada Cikgu Najwa atas perkongsian yang saya kira rata-rata penonton kita berikan komen yang positif, memang menarik, kelas, tertarik dan debom tiba-tiba. Okay. Jadi seterusnya, okay, ini adalah fasa keempat webinar CGC bermula daripada 20 hari bulan hari ini sehingga ke 27 hari bulan. Okay, untuk esok, webinar untuk esok adalah webinar berkaitan dengan belajar pengaturcaraan Scratch 3.0. Moderator adalah Puan Cheryl daripada Centre Technologies dan juga akan disampaikan oleh Encik Munawir, iaitu program eksekutif untuk Penang Science Cluster. Jadi apa-apa pun, iklan akan kami letakkan dalam grup Telegram Cikgu Get Certified. Jumpa esok nanti 2:30 ya. Okay, ini adalah jadual latihan webinar kita bermula pada 20 April sehingga 27 April. Cikgu juga boleh rujuk iklan ini dalam grup CGC. Jadi, boleh ni tak? Boleh appear kan tak yang chat daripada Cikgu Sarik ni, yang ni yang dia kata pasal template tu? Yang cuma bila guna template dia akan jadi lebih teruja ya tu ke? Yes, appearkan. So kalau penonton boleh tengok kot. Kita sementara menunggu untuk komen tu dikeluarkan, ditunjukkan dalam skrin. Saya terangkan juga untuk webinar kita pada kali ini, fasa keempat adalah anjuran pendidik digital MY dan juga Cikgu Get Certified. Dua-dua ni sama sahaja, tapi dengan kerjasama SSTP Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Sebab itulah latihan webinar kita ini sepanjang fasa keempat akan dimasukkan dalam SPLKPM. Okay, jadi pukul 2 tadi, pukul 2 suku selepas kami CGC mengumumkan pemenang untuk pantun Memes Jajit, kami juga telah mengumumkan cabaran terbaru, iaitu cabaran Flipmoji 2020 dengan hashtag kita mesti menang. Yang iklan ini juga akan diletakkan di dalam grup Cikgu Get Certified dan juga dalam info channel PJSM, sebab ini adalah anjuran Cikgu Get Certified dengan kerjasama Persatuan Guru STEM Malaysia.
Ini adalah cabaran menggunakan Flipgrid. Cikgu boleh melihat berdasarkan paparan ini, boleh type terus pautan yang telah kami tunjukkan. Apa-apa pun, cikgu boleh dapatkan info berkaitan dengan iklan ini kerana hadiah yang disediakan agak menarik. Kami akan juga umumkan dalam iklan yang akan diletakkan nanti. Okay, jadi setiap kami di Telegram channel group Cikgu Get Certified ataupun dalam grup SSTP JPN Johor ataupun boleh join Facebook SSTP JPN Johor. Okay, jadi Cikgu Nurun, sebelum kita mengundur, sebelum kita berdua mengundur diri. Cikgu Naki, maaf, saya dengar lah. Okay, Cikgu Naki, okay, boleh dengar tak suara saya? Okay. Ah, boleh dengar. Okay. Cikgu Naki, kenapa? Ada apa-apa sebelum kita menamatkan webinar kita pada hari ini? Okay, saya cuma nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Yu dan juga Cikgu Naki selaku admin dan juga founder lah kepada grup Cikgu Get Certified dan juga terima kasih kepada SSTP Johor yang telah memberikan saya peluang untuk berkongsi pada petang ini. Terima kasih banyak-banyak kepada Tak Penganjur dan juga kepada peserta. Yang paling penting itu saya tekankan lagi sekali untuk Photoshop ni, kalau kita nak lebih faham, kita memang kena buat hands on. Bila kita hands on lagi kita faham cikgu ni. Dan tak apa, itu lah yang saya nak ucapkan. Dan saya serahkan kepada moderator. Okey, baik. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Nur Najwa kerana sudi untuk menerima jemputan CGC untuk memenuhi webinar kita pada petang ini. Okey, saya rasa ada 3 minit lagi sebelum saya menamatkan sesi kita. Saya ingin menerangkan untuk SPL KPM selepas cikgu menjawab soalan dan juga maklum balas dekat dalam Google Form yang telah kami berikan, di muka surat terakhir tu akan ada link untuk cikgu-cikgu klik akan terus kepada link SPL KPM. Dan juga bila nama cikgu sudah ada dalam SPL KPM, cikgu tak perlu untuk membuat pengurusan kerana di situ nama cikgu dah ada dan boleh dapatkan CJ dalam SPL KPM. Saya harap jelas ya untuk para penonton. Dan terima kasih juga kepada para penonton, sebab penonton kita ini bukan hanya terdiri daripada guru-guru di bawah KPM tetapi juga guru-guru yang lain, Mara dan swasta dan juga sebagainya, dan juga bukan guru pun juga menonton webinar CGC, dan juga anak-anak anak-anak remaja pun juga menonton, sebab saya juga dapat maklum balas daripada mereka menunjukkan alhamdulillah webinar CGC memberikan input yang bagus kepada anda semua. Jadi terima kasih banyak kepada Cikgu Nurun sekali lagi. InsyaAllah kita berjumpa lagi. Okey. Jadi jangan lupa boleh cari kami di Pendidik Digital DMY, type saja di Twitter, Facebook, YouTube ataupun kami ada juga blog, dan juga boleh join grup Telegram Cikgu Get Certified. Okey, jadi insyaAllah kita berjumpa lagi. Terima kasih banyak kepada anda semua dan saya minta maaf atas kekurangan saya. Terkasar bahasa, tersilap bahasa, terguris kata, terguris hati anda semua. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Bye. Bye.